بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد <San> النبي ورسولا Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh -tuh> InsyaAllah tuan-tuan pada malam ni kita menyambung lagi kita punya pengajian kita Ariadul Salihin. Karangan Al-Imam Al Nawawi. Kita masih lagi berada di dalam bab sabar. Ya, bab sabar. Ya, kita sambung malam ni hadis yang seterusnya. Hadis nombor 41. Nah, Malam ni kita masuk hadis nombor 41 insya-Allah. Baik. <coughs> Wa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud. Hadis ni yang riwayat dia Abdullah bin Mas'ud ataupun dia punya kunyah dia Abi Abdurrahman. Daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم ضربه قومه فأدموه وهو يمسح يمسح الدم يمسح الدم عن وجهه يقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون متفق عليه Muslimin muslimat ni rahmati Allah sekalian. Hadis ni daripada Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ini seorang sahabat Nabi yang yang di sudut fizikal dia dia ni rendah, rendah, kurui, nah, dia bekas hamba. You no. Know? Uh, dan dia Abdullah bin Mas'ud termasuk di dalam kalangan sahabat yang besar yang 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 jadi tok-tok guru besar ha? antara salah seorang daripada Abadillah Abdullah yang memiliki keilmuan yang banyak yang mempunyai anak murid yang ramai ada Abdullah bin Mas'ud ada Abdullah bin Umar ada Abdullah bin Abbas ada ada Abdullah bin Amr bin Al-As ni antara Al-Abadillah para Abdullah dalam kalangan sahabat Nabi yang ada ilmu yang banyak nah Abdullah bin Mas'ud uh, masuk Islam kisah dia masuk Islam menarik tuan-tuan Dulunya Abdullah bin Mas'ud dia masuk Islam dia antara orang yang awal. Ya. Pada zaman jahiliah dulu, pada zaman jahiliah, Abdullah bin Mas'ud merupakan seorang hamba kepada seorang lelaki musyrikin Mekah yang mana namanya apa nama ni apa Uqbah, bin Abi Muhith. Ha? sorry. Ha. Uqbah bin Abi Muith. Ha. Uqbah bin Abi Mu'ayyid ni musyrikin besar yang yang bermusuh dengan Rasulullah. Ya. Ha? Jadi Abdullah bin Mas'ud pada zaman jahiliah ni kerja dengan dia. Dia ya, kerja dengan dia sebagai gembala kambing. Lagu mana kisah Abdullah bin Mas'ud ni masuk Islam? Ha? Uh, di dalam Dalilul Falihin juga dibawa. Ya, tak mau lari macam tu. Di dalam Dalilul Falihin juga dibawa cerita ni dan dalam banyak kisah sahabat lah Syarah Al-Mundubala, Isabah Tanbi sahabat juga Ibnu Hajar Al-Asqalani sebut. Kisah keislaman apa nama ni Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud aja gembala ni. Ya, satu hari masa zaman Rasulullah Islam, Rasulullah dengan Saidina Abu Bakar ni Islam tak ramai lagi masa ni. Satu ketika Nabi melewati kawasan yang dia duduk gembala kambing ni. Ya. Kemudian oleh kerana terlalu haus, maka Nabi minta nak beli susu kambing yang dia duduk jaga ni maka dia tak bagilah pasal dia amanah bos dia ni walaupun musyrikin tak bagi jual dia tak jual dan dia juga tak tahu apa pasal Islam masa tu maka tuan-tuan minta lagi nak beli tawar-tawar harga dia tak mau jual juga tak apalah kemudian uh, Nabi minta Abu Bakar agar peminta dekat dia pinjam sat satu ekor kambing betina yang tak kahwin lagi Ataupun kambing betina yang muda lah. Saya nak habak pun saya tak pandai umur-umur ni -umur, pakai kira-kira mana kan. Tapi gembala ni dia patah lah. Ya? Kambing mana anak darah, kambing mana yang tak nikah lagi. Perempuan, perempuan apa. Tina lah. Minta pinjam saya. Dan kambing yang tak kahwin lagi ni, betina ni, dia tak ada susu lah. Lagu kita lah. Ya? Lagu manusia lah. Maka dia pun tak fikir apa dia bagi. Bila bagi Nabi pegang kambing tu baca sekian-sekian ayat, baca-baca kemudian nabi kita keluarlah susu, maka keluar susu. Yang keluar susu dan nak tak tahan dan minum, kemudian uh, keluar lagi dan nak bekak buah dalam satu bekas pi bagi dekat dia, bagi dia bagi dia rasa sama, kemudian yang kali ketiga nabi minum, lepas pada selesai tiga-tiga orang minum ni, uh, nabi pun sebut satu ayat dan nabi kata kepada kambing tu lah maka dia punya buah susu dia kempis. Maka pi bagi balik dekat Abdullah bin Mas'ud. Kejadian tu menyebabkan Abdullah bin Mas'ud takjub lah. Ya, kat sini dia kata apa? Wa huwa yar'a ghanaman li'uqbah bin Abi Mu'id fa fa arahu mu'jizah fa aslam. Dia ni antara orang yang melihat mu'jizah dan masuk Islam. Nah. Dia melihat mujizat Nabi dan masa tu dia kagum. Kemudian dia pergi jumpa Nabi tanya ayat apa yang Nabi guna tu. Maka Nabi ceritakan kepada dia tentang Islam, dia terima Islam. Dan bila mana dia terima Islam, dia terima Islam dengan bersungguh-sungguh. Ya? Dia berhijrah ke Habsyah. Kemudian diikut ke di Madinah. Dia juga summa hajir ila Habsyah, summa ila Madinah wa syahada badra. Dia juga ikut perang badar. Dia juga berada dalam sumpah bayatul Ridwan. Dan banyak paham-paham yang dia bersama dengan Nabi Allah bin Mas'ud dikenali sebagai pemegang rahsia Nabi. Ha, dan dia mendendangkan Al-Quran, membacakan Al-Quran dengan begitu sedap. Dan Nabi suruh, suruh dia baca Al-Quran, Nabi nak dengar. Ha. Nabi kata, Ikra' alaiya Al-Quran. Ikra' ilaiya Al-Quran. Bacakan untuk Al-Quran. Ya? Ha. Maka, Abdullah bin, Abdullah bin Mas'ud pernah cerita. Dia kata, satu hari Nabi pernah kata ke aku, wahai Abdullah bin Mas'ud, bacalah ke aku Al-Quran. Nak, nak dengar. Maka Abdullah bin Mas'ud rasa segan. Dia kata, Aqra ilaika wa alaika unzila. Takkan saya nak baca Quran dekat Rasulullah. Sedangkan Quran ni turun untuk Rasulullah. Maksudnya bukan dia tak mau, Tapi dia segan. Dia segan. Maka Nabi kata apa? Ini uhibbu an yasmaa Hadha quran Aku, aku suka mendengar bacaan Quran min ghairi. Daripada orang selain daripada aku. Maka Nabi suka dengar bacaan Quran. No, Jadi, Abdullah bin Mas'ud membacakan. Hadis ni panjanglah faqara'tu 'alayhi surah An-Nisa. Abdullah bin Mas'ud baca kepada Nabi surah nisa sampai kepada satu ayat tu sedih maka Nabi pun menangis. Ha no? panjanglah cerita tu. Tapi pokoknya Abdullah bin Mas'ud orang yang besar. Ya nah, sahabat yang besar. Rupa parah tak rupa elok ni. Tetapi memiliki keilmuan yang sangat tinggi. Jadi hadis ni Abdullah bin Mas'ud cerita. Ha no? Abdullah bin Mas'ud yang cerita di ni kepada kita. Abdullah bin Mas'ud cerita. Dia kata pada satu hari aku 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 masih teringat-ingat ka'ani anzuru ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyan min al anbiya. Ya. Aku masih teringat lagu duk nampak ya. Maksudnya masa, maksudnya apa? Masa Abdullah bin Mas'ud cerita di ni Nabi tak ada dah lah. Dia ada cerita kepada anak-anak murid dia ni. Ya, anak-anak murid dia ramailah. Ya. Maka dia kata Masa dia cerita kat anak murid ni, dia kata, Ka'ani anzu ila Rasulullah. Seakan-akan aku duk teringat muka Nabi duk cerita kat kami ni. Ah, ha, dia cerita dia. Nabi cerita kat kami pasal pasal satu orang Nabi. Ha, apa, Nabi yang minal anbiya Salah seorang Nabi daripada para Nabi. Zaman dulu. Salawatullahi wasalamuhu Darabahu qawmuhu. Yang mana kaum dia pukul dia. Ha. kaum dia pukul dia. Fa'admauhu sampai dam sampai keluar darah sampai keluar meleleh darah nah ha? darah tu meleleh keluar daripada muka dia nak jatuh menitis dah wa huwa yamsahu dama an wajhi dan dia cepat-cepat lap darah tu daripada muka dia ya ha? yaqul allahumma ighfirli liqaumi fa innahum la ya'lamun sambil dia berkata ya allah ampunkanlah umatku ini umatku ni yang mana yang duk pukul dia tu fa innahum la ya'lamun sesungguhnya depa ni semua tak tahu. Nah tak apalah aku maafkan. Dalam syarah hadis ni cerita, uh, Mujahid mengatakan nabi itu ialah nabi Nuh. Masa nabi kata nabi sebelumnya. Nah, Rasulullah memang memang macam tu dah. Nah Rasulullah bila penduduk Taif buat lagu tu, Jibril mai bawa malaikat penjaga bukit gunung tanya nabi, "Bukit mana yang nak hempak atas kepala depa?" Nabi tak bagi kan. Nabi kata semua keluar daripada tulang sulbi mereka itu orang Islam. Maka akhirnya Taif, anak cucu orang Taif memang Islam yang sangat kuat. Zaman Abu Bakar, ramai orang murtad sebab tak mau bayar zakat, tapi penurut Taif 100% Islam. Oh tu berkat doa Nabi. Tuan-tuan, uh, Mujahid kata Nabi Nuh dalam pendapat yang lain uh, hadis ini duduk dalam Bukhari Muslim, Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Uh, Ibn Hajar Al-Asqalani sebut dalam Fathul Ba ada dalam Fathul Bari, ada dalam Amnatul Qari dalam beberapa syarah. Sahih Bukhari mengatakan, Nabi ni ialah Nabi salah seorang daripada Nabi-Nabi Bani Israel. Nah, Bani Israel kan ramai Nabi. Nah, dan ada ramai yang kita tak tahu nama. Ada beberapa nama yang disebutkan dalam Quran. Bukan dengan nama tapi dalam tafsir menyebut nama-nama mereka. Nah, ada juga yang disebut dengan nama. Macam Uzan dan sebagainya. Nah, jadi dalam syarah kata, Uh, kenapa Imam Nawawi letakkan hadis ni duduk dalam bab sabak menunjukkan hebatnya kesabaran para nabi dan rasul itu. Kena pukul dah. Tapi dia doa kepada Allah, janganlah orang yang pukul dia ni kena azab. Dan dalam syarah kata apa? Kalau menitik darah tu ke tanah, itu menjadi sebab utama kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada penduduk kampung tu, umat tu. Pasal tu dia cepat-cepat lap, tak mau bagi darah tu menitik. Kalau menitik, sakitlah. Ha, sakitlah orang kampung tu. Lagu tu. No? Baik. <coughs> uh, begitu juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata da da li kulli nabiyyin da'watun da'a li ummati. Setiap nabi itu ada doa yang kabul. Kalau dia doa untuk umat dia, confirm makbul. Ya. Wa inni khatabtu da'wati syafa'atan li ummati yaumil qiyamah. Tetapi okay, bahagian aku tu Bahagi, maksudnya setiap Nabi itu Allah sedia. Ada doa khusus yang kalau Nabi itu doa kat umat dia, confirm. Makbul. Nah. Dan kebanyakan para Nabi dia guna. Guna, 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 guna doa tu. Dalam syarah hadis kita, antaranya ialah doa macam doa Nabi Saleh, kena taufan, doa Nabi apa nama Nihud, kena ribut, doa Nabi Nuh, kena banjir, doa Nabi Lut, kena terbalik bumi. Ha, doa itulah. Ha, doa tu maksud maksud kita doa uh, dakwatun da'ah li ummati ni maksud doa yang tu. Tapi Nabi kata wa in ikhtabatu da'wati, tetapi bahagian aku yang tu aku tak guna, aku simpan. Simpan tu bukan kita simpan jadi azab, tapi simpan syafa'atan li ummati yaumul qiyamah. Agar doa tu instead of jadi bala, jadi hukuman kepada umat aku, Aku simpan nak guna di akhirat, bukan jadi bala, jadi syafaat, jadi penolong kepada kita nanti. Itulah bagaimana sayangnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kepada kita, tuan-tuan. Oh. akbar Nabi sayang kat kita. Sayang sungguh-sungguh. Tak tahu nak habak lagu mana, tak, tak tahu nak cerita. Nabi sayang kat kita sungguh-sungguh, sayang. Ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya. Macam kita nak balas jasa Nabi? Hidupkan sunnah Nabi, selawat banyak-banyak. Selawat banyak-banyak tuan-tuan. Nabi suka selawat apa? Nabi suka selawat Ibrahimiyah. Itu Nabi paling suka. Nah, Yang kita duk baca tahiyat akhirat tu. Nah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim tu kan Nabi suka Jadi bila Nabi suka kita buat no ha nah, lawak ni maknanya apa kita doa kat siapa doa kat Allah bukan doa kat Nabi Ya Allah, selawatlah ya Allah selawat dan salam ke atas nabi ha nah, seperti mana telah engkau berikan kepada kedudukan itu kepada nabi Ibrahim ataupun kemudian ya Allah berkatilah nabi dan keluarganya seperti mana engkau berkati nabi Ibrahim dan keluarganya nabi nabi suka kedudukan itu nabi suka ucapan itu bukan kita, saya kata nabi kata boleh sahabat tanya ha nah, tanpa kita menafikan selawat-selawat yang lain ha nah, tapi selawat Ibrahimiah ni nabi cukup suka jadi kita kita buatlah apa yang nabi suka No? Kita buat apa yang Nabi suka. Mudah-mudahan kita sama-sama dengan Rasulullah nantilah. No? Buatlah tuan-tuan. Banyak no, Nabi korban kat kita. Baik, saya sambung tuan-tuan. No. Pasal malam ni saya nak perhabis tiga empat hadis tu. We. Baik. Baik, seterusnya. No? Wa'an Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhumah. Nah, hadis ni dua orang bawa. Abu Said Al Khudhri dan juga Abu Hurairah. Ya. Ah, Nabi sallallahu alaihi wasallam qul, qal, "Ma yusibul muslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala azan wala ghammin hatta shawqatu yushaqquha illa kaffara Allahu biha minal khatayahu." Muttafaqun alayh. Jadi ni saya nak ajin bawa juga. Daripada Abu Sayyid Al-Khudri dan juga Abu Hurairah radhiyallahu an. Kata kata depa Nabi SAW alaihi wasallam kata, hadis marfu. Tidak ma yusibul mu ma yusibul muslim. Dalam hadis yang lain ma yusibul mukmin. Nah, ha? ha? Ma yusibul muslim tidak menimpa seseorang manusia itu min nasabin wala wasabin daripada duka cita musibah daripada musibah. Nah, ha? daripada musibah yang menimpa tak menimpa seseorang Islam itu uh, daripada musibah ya yeah. wala hammin wala hazanin dari dan tidak juga menimpa kepada mereka itu ham dan hazan ham dan hazan itu tuan-tuan hammin hazanin maknanya risau sedih sedihlah sedih hazan ni sedih dalam syarah kata farqun bainahuma bi anna al awwalu lil istiqbal wa as-sani lil maadi maksudnya al hammi maknanya kesedihan yang sekarang yang duk rasa Allah ni. Ha, ya. ya. Sedih yang duk rasa Allah ni. Hazan, kesedihan, hazan, hazanin ataupun hazan, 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 hazan sedih yang disebabkan lil madi, sebab yang dulu. Sebab benda lepas. Ya. Dalam kita buka dalam yang lain sebut ghamin itu kerisauan yang akan datang, ghamin. Gelisah. Bahasa Inggeris kata anxiety lah. Kerisauan benda yang akan datang. Itu bahasa Arab dia kaya. Ya. Nah. Hazan dia sedih benda-benda yang lepas. Kena tinggal dengan sebab-sebab asap siapa ke ataupun keluarga buat tahanan apalah. Benda-benda lepas dia sedih. Nah. nah apa ni? Hamin benda yang dia hadapi dah ni. Ramin benda yang akan datang dia risau dia takut lebih. Ada ada orang lagu tu tuan-tuan. Ada. Zaman lo lah ni belambak. Saya salah seorang tapi tak mau tak mau cerita lah. Nah. Dia mai kerisauan yang tak tentu halau ni. Dia mai. No. Nah. Dia main. Doa lah banyak-banyak kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Baik. Maka kata Nabi tak menimpa seseorang Islam itu. Nah, daripada perasaan musibah, duka cita, kesedihan dulu, kesedihan sekarang, kesedihan akan datang. Sampai akan tercucuk jarum sikit pun daripada tubuh dia. Tak menimpa semua tu Melainkan Allah Setiap kali dia pun diterima benda tu Allah akan hapuskan. Kufira bihi min sayiati. Dalam hadis yang lain. Dalam ni kata illa kaffara Allahu biha min al khatayahu. Sama lah. Nah. Mereka setiap kali dia terima musibah itu Allah akan hapuskan segala duka cita, segala dosa-dosa yang lalu. Dalam kita dok sakit, tuan-tuan. Ma yusibul muslimin wasabin wala nasabin. Wasabin wasabin juga bermaksud penat. Penat juga Allah ampunkan dosa. Letih ni, letih pikir kau, letih sakit kau, letih kerja kau. Letih pun dalam keadaan Allah bagi pahala dan Allah ampun dosa-dosa yang lalu. Dalam duk sakit tu, sakit Allah ampun dosa tu. Tuan-tuan, Allah terlalu sayang kat kita, tak ada bahasa tu kan. Fudal Ibn Iyad dalam Sir Alam Mundubala. Pernah orang tanya dia. Ya. Saya saya Kalau bukan dia, dia. Kalau bukan dia. Muhammad bin Aslam. Mesti ingat dia. dia. Ya? Zaman yang sama lah tabi'in ni. Orang pernah tanya dia. Apa nama ni. Tentang kasih sayang Allah. Lagu mana nak gambarkan. Dia kata. Kalaulah aku boleh pilih. Sama ada Allah. Ataupun mak pak aku sendiri. Untuk hisap. Dosa pahala aku. Aku pilih Allah. Maknanya tak boleh pilih lah memang Allah lah. Kan? Dia kata kalau boleh pilih di akhirat nanti dekat fitian surat ni dekat mizan nanti tu nak, nak hisap tu. Susah pahala kita nak kira tu. Kalau aku boleh pilih Allah nak hisap aku ke mak pak aku sendiri. Mak pak kan nak hisap aku. Aku pilih Allah. Tuan-tuan mak pak mana tak kesian ke anak. Ha? Mak pak mana tak sayang kat anak? Batuk sikit pun kita tak lena tidur dah. Sayang kat anak. Anak kena cubik sikit, terpa habis sekolah dah marah cikgu. Sayang kat anak. Nah, ha? mak pak sayang kat anak ni dia sanggup susah, dia buat apa pun untuk anak dia. Ada tak mak pak yang rela anak dia sakit? Dia tak rela. Tak ada mak pak yang rela anak dia sakit. Sayangnya mak pak kepada anak. Itu pun kata Fudal Ibn Iyad. Kalau aku suruh boleh pilih sama ada mak pak aku depan Allah yang nak hisap dosa pahala aku nanti. Aku pilih Allah. Bila nak murid nak tanya kenapa? Karena kata Allah lebih sayang kita lebih pada mak pak kita sayang kita. Kalau kita rasa mak pak kita tak gamak tengok kita susah dan sakit. Ingat Allah boleh tengok. Ya? Ya? Allah punya sayang kat hambanya lebih daripada mak pak tu sayang kepada anak dia sendiri. Jadi cuba fikir lah dia kata. Ha? Kalau mak pak pun tak rela anak dia susah, Allah lagi tak mau hamba dia susah. Tapi kenapa hamba dia susah? Hamba dia pilih jalan susah sendiri. Satu. Yang keduanya, jalan susah itu untuk padam dosa-dosa dia yang lama. Yang keduanya. Nah. Ha? Hmm. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Memang dalam dunia ni susah ni pelbagai. Ha? Ada susah yang kita buat sendiri. Ada. Ha? Saya teringat saya baca semalam. Apa nama ni? Imam Zahabi sebut dalam satu bab wa mimman adraka fi zaman rasul fi, fi zaman nubuh. di dalam sirah alamun nubala. Dia cerita tentang seorang lelaki ni nama dia Qais bin Mulawih. Saya cerita semalam di saya punya penulisan. Qais bin Mulawih ni tuan-tuan, dia hidup zaman Nabi. Tapi dia tak sempat jumpa Nabi. Lepas tu akhirnya dia mati, dia mati tu, dia mungkin dia muda lah zaman Nabi tu mungkin dia muda lah. Sebab dia mati zaman Harrah, zaman Abdullah bin Zubair, zaman Yazid bin Muawiyah, zaman tu. Zaman Bani Umayyah. Nabi dah tak ada dah. Abu Bakar, Omar, Osman Ali pun dah belum. Mungkin dia ni usia panjang lah. Ataupun mungkin zaman Nabi dia dia masih budak. Sebab Imam Zahabi memasukkan nama dia dalam, dalam bak orang-orang yang pernah hidup zaman Nabi. Tapi tak sempat jumpa Nabi. Di dalam bab tu adalah Uwais Al-Qarni, ada Mukhtar As-Saqafi, ada Ubaidillah bin Ziyad, ada beberapa orang. Ya. Yeah. Qais bin Mulawih ni tuan-tuan, saya, saya, sebut nama ni tuan-tuan macam tak tak apa nak kenal eh, ya? tak apa, apa nak minat dengar. Tuan-tuan tadi siapa? Dia adalah Majnun. Yang kata Laila dan Majnun tu, dia Ha, yang kita dah dengar cerita, dulu dengar dengar lagu-lagu kan. Kalau dalam Melayu ni kita ada Uda dan Dara lah. Orang oh, putih ada Romeo and Juliet. Ya. Yeah. Ha? Dalam tradisi Islam lama ni ada Laila dan Majnun. Laila Majnun ni dulu kita dengar lagu kisah sebuah satu malam kisah-kisah dongeng. -kisah dia ada. Dan lelaki tu wujud zaman Nabi tapi dia tak dia bukan sahabat, dia tak dia tak jumpa Nabi. Dan saya ingat saya zaman Nabi pun dia mungkin budak sangat lah kot. Dan saya dia hidup lama sampai zaman Abu Zubair. Dia ni tuan-tuan, kisah pasal dia ni kata Imam Zahabi sebahagian dalam kisah dia ni betul eh, Tapi sebahagiannya orang tokok tambah. Ha, biasalah. Ada orang tolak, ada orang terima. Tapi dia memang wujud. Nama dia Qais bin Mulawih. Dia suka kat seorang perempuan nama Laila apa, binti Mahdi Al-Amiriyah. Memang perempuan tu nama Laila. Qais ni, dia terlalu gila kat Laila ni sampai orang gelak dia Majnun. Majnun ni maknanya gila. Hmm, gila. Dia Dan Laila ni pula tak pernah layan dia pun. Dia berkenan kat Laila ni daripada, daripada kecil. Laila ni tak layan dia sampai tahap dia jadi gila. Sampai dia buka koyak baju. Koyak baju habis ni. Haa ah, tu yang kata panas tak apa jangan koyak. Dia koyak. Dia koyak baju dia. Jadi gila. Terlalu gila kan Laila. Sampai bila. Apa nama ni. Orang nak bagi. Sampai dalam syair dia kata apa. Kalau orang tawarkan kepada aku dunia dan isinya. Nisaya aku akan menolaknya. Kerana aku lebih mendambakan hujung debu daripada hujung sandal Laila. Oh, betul tu. Pick up line dia. Dia terlalu gila kan Laila ni. Cuma versi kesudahan hidup dia ni menarik. Ada dua versi Imam Zahabi bawa. Versi yang pertama, Mak, Pak, keluarga Laila ni tak tahan dah dengan Majlun ni terlalu gila kat Laila ni. Sampai last kali dia pergi report dekat Gabenor. Nah, dan Gabenor hukum mati. Oh, ah, maknanya keluarga Laila ni sendiri pergi report. Teruk sangat angau ni. Sampai dia, yalah setakat tunggu tepi jalan, balik kerja, jaga-jaga Cik Salmah, jaga Cik Salmah. Salma. Tak apa, sikit ni. Eh. Apa, saya dia lah. Yang ni kacau semua-semua hidup dia. Sampai keluarga dia tak tahan. Report dekat gubernur. Dia dihukum mati. Mati dia tanpa sempat mendapatkan cinta Laila. Ini menyusahkan diri sendiri. Lah. Yang kedua kesudahan dia. Yang Zabi bawa teruayat ni. Dia ni. Mak pak dia sendiri. Mak pak dia. Mak pak Majinun ni lah. Malu dengan anak dia ni. Sampai jadi gila. Koyak baju semua. Pasal suka kat perempuan. Akhirnya mak pak dia kata. Tak ada acara lain dengan abang. Lah ni kita bawa dia pergi haji lah pergi Mekah buat haji, kemudian kita lajak pergi Madinah, jumpa dengan Rasulullah minta hamui sikit. Ha, itu yang dari, dari situ lah. Tapi tak sempat jumpa. Bila sampai dekat Mekah, masa dia buat kerja di Mina tu, dia dengar dia sebut. Laila, Laila tak tahu dia dengar lagu khalifah tu tak kasihnya Laila, tak tahu dia, dia, dengar lagu tu. Tapi dia dengar orang sebut Laila, Laila dia jadi tak boleh kawal Dia jadi gila babi. Bentar, bentar. Tapi jadi gitulah. Dia tak boleh kawal Orang putih tak unconscious. Dia jerit, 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 dia pingsan. Sampai pok dia malu kat orang ramai di Mekah tu buat buat Raja Haji tengok anak dalam lagu tu, pok dia tambat dia dekat tiang. Ya, kata tahu uh, Majlun ni. Tambat dekat tiang. Tambat dekat tiang. Ikat tali tangan dekat tiang. Dia nak lepas tangan dia dengan tali tu tak boleh. Tonton tahu apa dia buat? Dia makan daging tangan dia ni sampai kurus. Sampai boleh tarik keluar tangan dia. Keluar tangan dia tu dia pukul badan dia derita. Jalan di padang pasir sebut Aina Laila, mana Laila, mana Laila. Ha? Sampai dia jatuh di Tengi padang pasir, dia mati di situ. Mati sia-sia. Orang jumpa mayat dia dan Imam Sabi sebut ada beberapa orang anak muda, ni geng budak orang ni budak-budak muda ni, ambil mayat dia ni teriak. Ha kononnya tak tahulah ikon kot, ikon percintaan lah kot teriak ni kat mayat dia ni pengorbanan. Tapi orang kampung tolong semadikan jenazah dia. Mati sia-sia tu lah. No? Kenapa saya cerita benda ni tuan-tuan? Sebab zaman dia ni, zaman Qais bin Mulawih ni, zaman dia ni berlaku peristiwa yang dahsyat. Sebelum dalam era dia itulah berlaku Karbala. Sayyidina Hussein dibunuh zaman tu. Mekah, Kaabah diruntuhkan oleh Hajjah bin Yusuf Asaqafi zaman tu. Abdullah bin Zubayr diserang oleh tentera Hajjah di Mekah zaman itu. Ha? terbakar kat Mekah zaman itu. Ya. Ha? Pertelingkahan dengan Yazid bin Muawiyah zaman tu, berapa ramai ahli bait kena bunuh zaman tu. Politik huru hara, dia tak peduli dia kira nak cinta. Ada ada orang macam tu zaman la selera, tuan tahu. Dia tak beli ni. apa nak guna nak terbalik kan negara nak jadi apa ke dia kira markah dia. Dia kira pasangan dia. Ada orang lagu tu tuan-tuan ada. Ya akhirnya dia dikenang dalam sejarah tapi cerita yang begitu sajalah. Ha. Uh -huh. uh -huh. Maksudnya ni apa? Dia susah tak? Dia susah tapi susah pergi cari sendiri. Tak ada orang suruh. Uh -huh. No? Nah, Dan tuan-tuan buka dalam kitab kita, uh, khususnya Syekh Alamun Nubala Imam Zahabi lah dalam bab tu nama dia selepas nama dia nama Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni ni sedaplah cerita dia kan. Para sahabat tu tak tolong doa orang semua. Bezanya dua tu. Nah, uh Ha, -huh. bezanya. Baik, tak apalah. Tu tu susah yang cari sendiri. Tapi Manusia bila dia sakit sampai tahap tertusuk duri pun, sampai tahap penat, sakit sikit-sikit sangat-sangat sakit pun, besar duri tercucuk pun, Allah, Allah ampunkan dosa dia. Ya. Ha? Tak ada sakit yang berlalu melainkan dosa kita dihapuskan. Tak ada, tuan-tuan, tak ada. Wallahi, tidak ada sakit yang berlalu dalam hidup kita ni, tidak ada penat yang berlalu dalam hidup kita ni melainkan dosa kita Allah ampun. Kalau anak Adam itu tahu Berapa banyak keuntungan Bila mana dia sakit dan ditimpa musibah Maka niscaya dia dia mahu seluruh hidup Dia ditimpa musibah Sebab apa? Sebab manusia bila mana dia senang, dia lenang, dia sihat Semua, dia akan tertipu Dengan nikmat tersebut Maka dia jauh daripada Allah Bila dia sakit, antara nikmatnya ialah Dosa yang dihapuskan dan, dan dia akan dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Baik Sambunglah no? Kat sini dia kata wasabun ai al marad sakit. Baik. Wa Ibnu Mas'ud tadi dah sahabat tadi itulah. Ini hadis yang lain. Qala ha dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa sallam, huwa yu'aku satu hari Ibnu Mas'ud kata aku masuk ke kamar nabi dan aku melihat nabi dalam keadaan yu'aku ni maknanya demam setengah dia tafsir kata demam panah. Setengah dia terjemah kata sakit di bahagian perut bawa ke dada. Nah, ha? Baik. Nihat Nabi dalam keadaan begitu demam lah. Kita terjemah bahasa umumnya demam. Fakultu maka aku berkata Ya Rasulullah Ya Rasulullah innaka ka wa kan syadidah Ya Rasulullah pasal apa ni? Nampak lagu teruk sangat ni. Ha, maksudnya dia concern tentang Nabi lah. Nah? Satu hari dia masuk ke kamar Nabi nampak Nabi duduk demam. Nabi demam. Nabi pun demam tuan-tuan manusia. Nah? Nabi dia sifat basyariah, sifat kemanusiaan, manusiawi. Ha? Nah? Maka Nabi juga manusia, Nabi demam. Nah? Nabi juga bersedih bila anak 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 Nabi Ibrahim meninggal, cucu Nabi apa nama ni meninggal, Umar Mah kan meninggal, Nabi sedih. Nabi. Maka Nabi demam nampak tak larat sekarang ni muka bila bila Abdul Rahman masuk, masuk bilik Nabi nampak Nabi tak larat demam maka beliau masuk tanya ya Rasulullah awak ni nampak teruk sangat ni ya yeah. nampak teruk sungguh kata Nabi ajal ha sungguhlah ini uaka kama yu aku rajulani minkum kata beliau masuk awak nampak teruk sangat ni demam-demamlah tapi nampak teruk sangat maka Nabi kata sungguh ajal ni maknanya apa dalam ni dia kata na'am ajal aljawa mislu na'am ajal ni maknanya satu jawapan sama maksud macam na'am na'am ni maksudnya apa ya kan ya jadi so, ya ni ajal lebih guna na'am lebih guna cuma dia kata uh, melainkan ajal ni annahu ahsanu min na'am fit tasdiq tetapi bila dalam jawab nak membenarkan ha huh? Jawab nak sungguh-sungguh nak, sungguh -sungguh nak tasdiq, nak membenarkan maka orang guna ajal. Ya juga tapi ya dalam keadaan nak beritahu sungguh-sungguh untuk membenarkan satu-satu penyataan. No? Okey macam tu. Hmm. Sambung no? Kan dia beritahu ya. Kata Nabi aku ni bila mana ditimpa demam ataupun sakit. Nah? Samalah seperti mana kamu yu aku rajulan minkum sama nisbahnya macam dua orang dalam kalangan kamu kena. Ha nabi kata, dua orang lelaki punya demam, sam, nabi akan tanggung macam tu. Ha. Sebab tu asyadul bala, orang yang paling kuat terima ujian dan bala ujian ibtilaq ni ialah binal anbiya, dalam kalangan para nabi. No? Ha, baik. Maka bila nabi demam, demam nabi tu lagu demam dua orang lelaki. No? Itu pengorbanan nabi tanggung kat kita tu. No? Ha. Baik. Zalika anna laka ajrain. Kalau macam tu untuk Nabi dua ganjaran lah. Kata Ibnu Mas'ud. Kata Nabi ajal. Ya, zalika kadzalik. Ya, demikian begitulah kata Nabi. Nah, Ma min muslim yusibuhu adza syaukatun fama ma illa kaffara Allah biha sayiati kama tahut kama tahutu syajaratu waraqaha. Maka Ulimah masuk kata, Ya Rasulullah, kalau macam tu Nabi pun terima dua ganjaran lah, double lah ganjaran. Nabi kata, sungguh. Tapi hampa orang Islam, Nabi kata, hampa kena ingat. Hampa juga takkan ditimpa musibah. Melainkan Allah akan ampunkan dosa hampa dan dosa tu akan keluar lagu mana daun-daun gugur daripada pokok yang digoyangkan. Daun yang jatuh daripada pokok berguguran-guguran tu lagu tu lah dosa hampa duk jatuh. Bila mana hampa ditimpa oleh musibah, ditimpa oleh ujian, ditimpa oleh kesedihan, ditimpa oleh kepenatan sampai tahap kena tersusuk jarum sikit. <coughs> Tercucuk sikit pun. Allah Allah akan ampunkan dosa, gugurkan dosa seperti benda gugurnya daun-daun. Tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala ajak kita untuk kita doa. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtaqna Rabbana la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina na? Ya Allah jangan hukum kami ya Allah in nasina bila mana kami terlupa ya Allah jangan hukum kami aw akhtaqna bila mana kami silap ya Allah jangan pegang kami jangan azab kami ya Allah Betul tak kita ada doa Doa tu siapa petua Adakah ulama mana-mana main petua? doa-doa ni. Bagus eh. lupa Allah tak Allah tak azab dah. Adakah Nabi yang petua? Tak. Siapa sendiri yang petua? Allah sendiri. Allah itulah yang nak bagi azab kepada kita. Allah itulah yang nak bagi pahala kepada kita. Allah itulah yang ajak kita doa ni. Allah sendiri yang ajak kita suruh kata kat dia. Ya Allah, kalau kami lupa jangan azab kami, Ya Allah. Ya Allah, kalau kami silap ya Allah, dengan azab kami ya Allah. Maknanya Allah tak mau azab. Cuma Allah nak tengok kita nak minta ke tak? Allah tuan-tuan, gembira dengan permintaan para hambanya, lebih gembira daripada orang yang, kita pernah contoh hadis tu sebelum ni, di masjid ni. Ingat tak tuan-tuan? Yang so, Nabi kata orang yang naik unta di padang pasir, atas unta dia tu ada makanan, dan unta dia sekok tu tempat dia nak bergantung harap dia punya kenderaan, makanan dia semua ada atas tu. Padang pasal ni kosong tak ada siapa. Tiba-tiba unta tu hilang. Ni ada hadis tu Nabi sebut. Dalam ni kita bisa baca masjid ni. Dia punya susah hati. Esok tu unta tu jungai depan mata dia. Dia punya seronok tak tahu nak abang. Kata Nabi, Allah lagi seronok bila mana hamba dia minta dekat dia lebih pada orang tu seronok lagi. Oh, huh? tuan, -tuan Huh? Sayangnya Allah kepada para hamba ni terlalu hebat. Tak sayang Allah tak buat kita. Sayang. sayang. Huh? Kita duduk hidup, -hidup sari hari ni tuan-tuan. Dosa kita ni banyak orang tak tahu. Tapi Allah ada sifat apa? Sifat halim. Halim ni maksudnya lembut dan menunda. Huh? Bukan lembut. Latif ni lembut. Tapi halim ni lembut menunda kemarahan. Itu maksudnya. Ha? Huh? Dosa kita yang banyak ni Allah tunda. Tunda tak mau marah. Tak mau azab lagi tunda nak bagi ruang tu kita minta ampun, minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha ni pun saya tunda juga kemarahan ni. Ha satgi, balik lagi. No? Ha, halim tunda. Baik. Sambung tuan-tuan boleh ke? Klik bila dah ini. Boleh ke saya nak habis hadis ni uh, dalam tak leh habis ni pak. Pak ni panjang. Cuma saya nak habis hadis-hadis yang panjang tu. Baik. Sambung noh. Okey. Hmm. Sambung. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata Abu Hurairah berkata Nabi SAW alaihi wasallam Man yuridillahu bihi khairan yusibu minhu. Barang siapa yang Allah mengkehendaki kebaikan pada dia, Allah akan uji dia. Ha? Hmm? Dalam hadis yang lain Nabi kata, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din." Barang siapa yang Allah nak kebaikan pada dia, Allah akan faqihkan dia ilmu agama. Adakah hadis tengah hadis ini bertentang? Tak bertentang. Maksudnya dua-dua betul. siapa yang Allah nak kebaikan jadi pada dia, Allah akan pandaikan dia ilmu agama. Satu. Yang kedua, man yuridi man yuridillahu bihi khairan. Barang siapa yang Allah nak kebaikan pada dia, yusiblahu Allah akan uji dia Allah akan timpakan dia ujian dan musibah Tuan-tuan bacalah sejarah para imam Imam-imam kita ni tuan-tuan semuanya diuji dengan ujian yang dahsyat Imam Malik dipukul sampai terkeluar tulang bau Imam Abu Imam Abu Hanifah Imam Syafi'i dibawa dengan rantai tuan-tuan ni dibelenggu ni tengkuk dengan tangan rantai macam zaman dulu ni ya uh, di belenggu dengan rantai daripada Yaman pi ke Iraq kena fitnah ha? Nah? Imam Abu Hanifah dipukul eh sorry Imam Ahmad dipukul sampai separuh mati ha? Nah? Para imam-imam yang besar ni tuan-tuan Allah kena uji dengan ujian yang sangat hebat ha? Nah? apa nama ni Abdullah bin Huzafah seorang sahabat Nabi boleh saya cakap Abdullah bin Huzafah, seorang sahabat, sahabat Nabi ini, kalau kita baca kisah dia, dia berhadapan dengan apa nama ni, Raja Rom, Malikul Rom. Tapi zaman ni, dia bukan zaman Nabi, dia zaman zaman Syedina Umar. Ha, berlaku. Tapi kawan ni sahabat Nabi lah. Masa perang antara Islam dengan Rom, Islam dengan Parasi kan banyak berlaku zaman Umar. Jadi Abdullah bin, bin Huzafah ni, di antara yang kena tangkap. Panjang kisah ini panjang. Kena tangkap. Kemudian apa nama ni? Dia dibawa. Dia, dia ketua lah yang kena tangkap tu. Maka saya, saya cerita ni lah. Dia dibawa menghadap Raja Rom. Ya, maka Raja Rom tekan dia, tanya dia. Lo ni macam ni lah dia kata. Mau tak hang keluar agama hang? Murtad keluar Islam. Ha? Aku akan bagikan hang Separuh daripada harta kerajaan Rom ni Ambilkan kan. Ha? Rom dalam erti kata di situ Rom Arab lah, Rom Timur lah. Bukan Rom Barat. Rom Timur ni Syria dan sebagainya tu. Sebab so, Rom Barat tak ada, ada zaman tu daripada uh, Jem dah. Maka separuh daripada harta kerajaan Rom ni Ambilkan kan. Ke Han keluar Islam. Kata kepada Abdullah ni. Dia kata apa? Kalau hang himpunkan seluruh harta orang Rom campur dengan seluruh harta orang Arab yang dulu, kini dan akan datang. Untuk aku keluar Islam satu saat, aku tak keluar. Ya. Yeah. Bukan suruh keluar Islam tu, keluar satu saat masuk balik, aku tak keluar. <coughs> ni Abdullah bin uzafa. Lepas tu tuan-tuan dia di uh, ringkahkan. Raja Rum, perintah ambil dia ni bubuh dalam penjara. <tuh> tak usah bagi dia makan. Berapa hari, berapa minggu punya tak makan. Tak tahu berapa hari tak makan ni. Punya lama. Eh kalau saya, saya tak tahu lah. Ya? Teruk dah. Bila teruk sangat-sangat dah. Ambil babi tuan-tuan. Ambil babi. Hidang kat dia. Ni hak adik. Eh ha? tuan-tuan yang ramlah. Ni adik. Hidang kat dia. Boleh makan tak tuan-tuan? Babi. Dalam keadaan susah gitu. Darurat gitu. Tak makan berapa hari dah. Boleh makan. ya? Tapi dalam kaedah fiqah kita kata apa? Ad-darurah tuqaddaru biqadariha. Darurat itu diukur dengan kadarnya. Makan beda tak mati matilah. Ya? Ni bungkuih pula tuan-tuan. Kan? -tuan. Ha, tak jadi ya? Tak. Surah kat dia, boleh makan tak? Boleh makan. Ha? Dia tak makan dulu. Dia, dia. dia tak makan. Pegawai pergi balik abang kat Raja Rom. Tuanku, -tuan, dia tak makan. Raja Rom panggil dia keluar. Pasipan tak makan. Dia kata apa? Aku tahu yang hang tahu. Dia kata. Dia kata, aku tahu yang hang tahu bahawasanya dalam keadaan darurat begini aku boleh makan. Hang pun tahu. Dia kata, dia, tahu orang kapiak ni dia tahu. buku orang Islam ni. Tapi aku memang tak mau makan sebab aku tak mau benda ni jadi olok-olok. Nanti apa pemain aku. Kenapa nak pemain agama aku? Memang agama aku kata boleh makan. Apa saja buat benda ni saja hidang babi nak suruh aku makan. Lantas hangpa akan katakan aku orang Islam tak kuat boleh buat main-main agama dia. Maka aku tak mau makan, biar aku mati tak apa. Keras tuan-tuan. Makanya raja tak tahan bagi dia makan benda lain Islam alai. Ni tuan-tuan. Seterusnya raja kata law ni ambil dia ikat di, di, tiang salib. Salib dia. Salib ni maknanya apa tuan-tuan? Sal, tuan-tuan, kita kena faham tu salib ni bukan bukan Kristian saja. Ha ini saya pun nak sebut lama dah tak terlintas malam ni terlintas saya sebut di sini. Salib bukan Kristian saja. Kita dah tengok gambar hantu Kristian kan. Tok bomoh depa ambil salib tunjuk hantu selerak lari senang sangat. Hantu pun. Salib ni bukan Kristian saja. Salib ni ialah apa nama ni bentuk penyeksaan zaman dulu. Apa dalil saya? Apa dalil kita? Ingat tak Firaun? Bila mana apa nama ni pegawai-pegawai sihir dia pergi ikut Nabi Musa. Kan? Apa dia kata apa? Macam pasal apa hangpa boleh beriman kepada Musa qabla an azana lakum sebelum aku bagi izin kepada hangpa dalam surah syu'ara. Lau qat'an aydiyakum wa arjulakum min khilafin min khilafin. Aku akan kerat tangan dan kaki hangpa berselang. Wala usalli ajma'in. Aku akan salib hangpa semua. Maknanya di, di Mesir, Bani Israel, Yahudi juga salib. Maknanya salib ialah bentuk penyiksaan zaman dulu. Maka bila Nabi Isa zaman itu, maka mereka, mereka nak seksa Nabi Isa, maka mereka salib lah. Bukan salib tu dibuat untuk Nabi Isa, tidak. Nabi salib tu dah ada lah. Nah, ha, ha, tak apalah. Maka Raja Rom ni kata, ambil Abdullah ni salib dia. Tapi bukan salib sungguh-sungguh. Salib sungguh-sungguh ni Letak di tiang tu, paku di tangan ni. Tak di bawah matahari, lagu tu tangan paku sampai darah meleleh sikit-sikit mati seksa lah senang abang. Lagu orang semelih sekerat tinggal. Ha, lagu tu. Seksa tuan-tuan Salib ni seksa. Ha? Tapi Nabi Isa tak kena salib. Ha? Wa ma qatalu wa salabu kan. Ha. Depa tak bunuh Nabi Isa, depa tak tak, tak tak, salib. Ha? Bihalahu, tapi Allah tukar dengan orang lain. Tak apa. Maka Abdullah ni diambil di di tak di tiang salib tapi tak dipaku diikat Tengah panas matahari biar seksa dia. Lepas tu kata raja kita nak psycho dia. Kita nak psycho dia macam mana? Ambil sharp shooter panah. Dia duduk di tiang sana ambil pada jumpa panah. Tapi jangan bagi kena dia. Biar kena tepi. Suk. Kena telinga. Bukan kena telinga. Kena kot tepi ni. Suk, suk. Bagi dia takut. Gempak dia. Suk. Suk. Raja pun tak kena bunuh dia sebenarnya. Ha? Jangan, jangan pergi dia. Tapi tikam tepi, tepi telinga. Tepi mata biar dia takut. Main psikologi kat dia. Tuan-tuan, buat dia tak heran. Tak heran sampai kerja kata lah ni lagu ni lah. Kalau dia tak boleh, kita kita nak nak psycho dia tak boleh, kita psycho kawan-kawan dia. Maksudnya askar-askar Islam yang lain, ada yang bukan ada yang sahabat dia, anak-anak sahabat. Panggil askar-askar yang lain yang tawanan juga. Raja pelekat api, minyak yang sangat panah, lempak seorang-seorang. Tengok kalau hang tak mau keluar Islam hang tengok jadi apa kat kawan-kawan hang? Dia tak mau. Dia kata depa ni akan mati syahid. Maka raja kena siap tempat hang pula. Tapi tak ramai nak berusaha orang dua. Okey gila dia pula. Lah ni hang lah kami lempak sana. Dia teriak. Akhirnya dia teriak tuan-tuan. Bila dia teriak pegawai pihak bang kat raja. Tunggu. Dia teriak dah tunggu. Ha yang tu yang raja Rom nak nak. Nak tengok dia teriak ah. Ya? Dia mesti nak keluar Islam ni. Panggil dia. Han juga lalas noh. Gempak dengan salib tak kena. Apa nama ni penjara tak jadi. Apa nama ni bagi harta tak mau. Ajak dengan minyak panas ya eh han teriak. Pasal apa han teriak? nak keluar Islam ke? Sini kata aku teriak bukan nak keluar Islam. Aku teriak pasal nyawa aku dah satu ya. Kalau nyawa aku dah banyak aku nak terjun. Hidup balik terjun, hidup balik terjun, hidup balik nak dapat pahala tu. Tu oh dia tuan-tuan. Terah tu. Kita tak kena bagi terah tu kot, no? Terah tu. Maka raja dah tak tahan dah. Lah raja kata lah ni ada dak cara apa-apa yang aku boleh buat. Ah, sorry, dia dia ada raja bincang, maka dia kata kat raja jaga ni lah. macam mana ni raja kata aku nak bunuh hang pun tak ada dah. aku nak gempak hang apa? Gempak dengan lapak hang tak takut, gempak dengan penjara hang tak heran, gempak dengan salib hang tak idea apa? Gempak dengan mati pun hang nak mati. Ni aku nak buat apa lagi dah? Nak lepas sat lagi nampak aku kalah. Nak bunuh pun hang tak takut. Sampai raja rasa buntu. Raja minta tolong dia pula. Aku nak buat mana dah. Maka dia kata kat raja apa yang raja boleh buat. Maka dia kata kat raja ni awak kan makal. Ya. Ya. Lalu ni lepas lah semua kami. Bagilah satu benda yang saya boleh buat yang tak langgar agama saya. Raja kata kalau macam tu kena hancum dari aku. Hancum dari aku. Dia pun fikir-fikir. Cium dia raja Kristian ni tak ada apalah lelaki sama lelaki. Cium dia ya. Lepas tu dengan cium dia itu dia bebas. Berapa puluh ratus orang lagi ni yang kawan-kawan dia ni tentera Islam pun bebas. Tak kena mengucap keluar kena keluar Islam pun tak ada. Murtad-murtad tak bayar babi apa tak makan. Dia pun tak apalah cium Cium dia. Bebas. Raja Rom bebas kau semua orang berapa puluh orang ni. Balik di Madinah. Ni zaman Sayyidina Umar. Tentu anak nak tahu zaman tu Allah Akbar. Ini kita musibah orang Islam. Balik tu tuan-tuan, yang viral bukan kisah dia yang tak takut mati, kisah kena penjara, kisah kena pukul tu. Yang viral kisah apa? Kisah dia cium dari Raja Kristian. Orang kata kat dia, apa punya Abdullah Pitu? Cium dia Raja Kristian. Gamak buat kat Islam. Tuan-tuan. Itu sifat manusia tuan-tuan. Tuan-tuan boleh -tuan, sama, sama lah, bila mana kita berjuang dalam mana-mana bidang hidup tuan-tuan, tak kira lah petani ke cikgu ke pegawai masjid ke, kita buat kerja lagu mana pun, orang akan nampak yang silap satu dua tu, memang orang nampak yang tu dan orang akan sebut yang tu tuan-tuan. Biarlah, biar. Nah, Sufian bin Uyainah kata, seseorang itu, seeloknya dia mengelak daripada jadi penceramah. Ya, ya. Ya? Nah? Kerana kalau dia ceramah itu sedap, maka dia akan takjub dengan diri dia. Dan kalau dia ceramah tak sedap, dia akan fikir orang lain. Maka dia buatkan kerana Allah. Tetapi kalau seseorang itu tak peduli dua-dua tu, silakan ceramah. Maksudnya sampai dakwah, metoda tu. Ya. Ha? Eh? Jadi Abdullah bin Muzaffar ni orang kata kat dia ni apa ni picum dia orang raja Kristian ni kena kepada Islam ni. Sedangkan dia buat itu kerana apa? Kerana satu yang tak mudarat apa-apa. Yang kedua tak perlu keluar Islam pun. Yang ketiga tak payah makan babi apa-apa. Yang keempat semuanya orang Islam terbebas. Boleh balik, balik jumpa Nabi bini. Mudarat kecil. Sih. Mudarat yang kecil sangat. Dia cundai itu. Ya. Dan dia boleh selamatkan berapa puluh nyawa. Orang tak orang tak tak tanya, orang tak peduli dia yang dia sanggup mati apa semua kena siksa dalam nyawa dia ada orang dok kata hak cium dia tu. Sampailah cerita ni sampai kat Sayyidina Umar. Maka Sayyidina Umar tegur orang Islam. Sayyidina Umar kata, bukan takat Sayyidina Umar, kama -kama Umar aku kan maka Sayyidina sebut macam ni lah. Sepatutnya kita kena hargai dia dan aku pun nak cium dari dia. Sebab dia buat benda tu. Metara tu. Nah, itu musib, itu ujian. Saya nak kata, ujian yang ditanggung oleh orang dulu-dulu. Tak bunyi kita nak? Kau memang tak bunyi. Oh, tak bunyi dah. Ha? Oh. Boleh ke? Okay? Kau macam mana? Tak pasang orang dah. No. Saya dah tunggu bunyi. Tak apa. Ha? Oh, okey, okey, okay. Jadi masuk dah lah kan? Masuk dah. Ha. Tak apa, saya habis ayat sikit. Kan, ya, nah? Ada satu hadis lagi panjang. Saya ingat tu bulan depan lah. Ya. Maka itulah ujian yang diterima oleh orang-orang dulu. Ha, saya nak saya cerita ni sebenarnya saya nak nak pi berhadis seterusnya ni. Hadis seterusnya ni menarik juga. Bila mana Khabbab bin Al-Araq ni dia jumpa Nabi dia kata Nabi tak doa ke? Oh Islam tu kena tokok ni. Kita, kita, kita cerita bulan, bulan, depan lah yang tu noh. Ha? Wallahu taala alam tuan-tuan. Bulan depan kita sambung lah hadis yang seterusnya tu pasal ujian dan musibah tak habis ke ki, noh. Kita mesti kita lambat sabar ada lagi di mana hadis lagi. Noh. Wallahu taala alam. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رزقنا فحم النبيين وفضل المرسلين ولما الملائكة المقربين وأهدنا في رياض العارفين برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته